Pendidikan ialah pelaburan terbaik bagi membina masa depan negara yang cerah. Kementerian Pendidikan akan terus menerima peruntukan terbesar, iaitu sebanyak RM55.6 bilion berbanding RM52.6 bilion. Bantuan awal persekolahan selama ini telah meringankan beban ibu bapa berpendapatan RM3,000 ke bawah untuk menyediakan kelengkapan sekolah anak-anak. Bermula tahun ini, bantuan awal persekolahan ataupun BAP telah dinaikkan kepada RM150 berbanding RM100. Dan bagi tahun hadapan 2023, sukacita diumumkan bantuan awal persekolahan akan diberikan kepada semua murid tanpa mengira had pendapatan ibu bapanya. Sebagai contoh, jika sebuah keluarga mempunyai 3 orang anak bersekolah, maka mereka layak menerima BAP sebanyak RM450. InsyaAllah, bantuan ini akan disalurkan pada Januari 2023 dan diharap dapat meringankan beban ibu bapa yang menyara anak-anak bersekolah.